heavy dan satu force. Dan untuk oleh sikit. Vegetable satu heavy dan satu force. Ada collaboration dengan ice wash. Okay, ini bit number dan voucher air ice wash. Okay, apa-apa kita tunggu esok. Jam 7 pagi dan my askar pelari veteran. Ada kat ini pelari veteran. Siapa yang dah 10 tu boleh jalan dulu. Yang 5 km boleh kan anda larian ataupun fun walk anda. Bagus steady tu. Apa yang steady 5 km ni? Gila. Ada yang 10 km ni. Berarti kau betul kes aku. Bin, ada 10 km ni melekat ni. Dia malu ni. Kau mana ni? Kelas competition. A few inches later.
Ini tamak sudah memanaskan badan di My Veteran. Ini medannya. Light breakfast tak dapat. 7.1 kilo. And this is my running number. Yeah. Light breakfast tak dapat juga. Bertemu lagi So, di dah- lain Faraj.